Oh, die gewann. Okay, geil. Geil. Wie ging? Hey, komm, geh. Also, ja? Danke. Gut rein. Schau da, muss ich gehen? Satu sahaja itu bagi saya. Jadi bila letak kat tempat juga saya tadi letak kat sini. Nanti satu, satu lagi tu nanti kita letak dekat box ni depan. Okay. Masalah lah. Cuman. Ya, Tuan. Ini kunci arus. Cuman ambil rumah saya dekat terminal, bawa kembali. Eh, kau ambil rumah Tuan? Ha. Boleh ke tak pakai arus ni? Ah, saya pun. Ish, hey. Asyik aku je kena ambil rumah Tuan Jack ni. Dah pakai kita jabatan. Ini macam dah nak guna kuasa ni. Apa ni?